Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Hizri Yassin. Kita bertemu lagi dalam update PRU 13 edisi eksklusif. Calon PAS Putrajaya Datuk Hussam Musa mencadangkan supaya Kerajaan Pakatan Rakyat menghentikan amalan sewaan bangunan kerajaan dari Putrajaya Holding. Tindakan ini katanya sekaligus dapat menjimatkan RM 1.7 bilion setahun atau RM 27 bilion untuk 15 tahun akan datang. Dalam sidang akhbarnya di pusat media PAS di Presiden 9 hari ini, Hussam memberitahu perkara ini sudah dibangkitkan beliau di Parlimen semenjak 2001 lagi. Pendedahan Hussam ini agak mengejutkan rakyat kerana ramai yang tidak tahu semua bangunan kerajaan termasuk pejabat Perdana Menteri, kediaman rasmi Perdana Menteri dan timbalan Perdana Menteri disewa daripada Putrajaya Holdings. Menurut Hussam, sewaan bangunan kerajaan ini bermula pada tahun 2003 secara berperingkat-peringkat mengikut bangunan yang disiapkan. Hussam berkata Putrajaya Holding telah mendapat tanah kerajaan secara percuma dan untuk pembinaan Putrajaya telah mengeluar bon-bon yang dijamin Kerajaan Malaysia. Justru, beliau menyifatkan dengan penjimatan ini banyak program untuk pembangunan yang beri manfaat kepada penjawat awam dan rakyat Malaysia akan dapat dilaksanakan selepas ini. Tanah itu disediakan mengikut annual report ini adalah the land belong to the government. The land 100% belong to the government. Government land the land to the Putrajaya Holding. Putrajaya Holding issued a bond to raise some money to develop, to construct the building. But the whole bond is collateralized ataupun dijamin oleh kerajaan. 100% dijamin oleh kerajaan, ya. Jadi kerajaan sebenarnya meminjam indirectly, kerajaan yang berikan tanah. But it, at the end of the day, Putrajaya Holding mendapat keuntungan daripada sewa daripada kerajaan. Dan untuk 2011, Putrajaya Holding recorded 400 million over profit, ya, dan membahagikan dividen sampai 376 juta for that particular year, ya, 376 juta dividend kepada pemegang saham. Sekian dahulu daripada kami dan akan kami bawakan lebih update edisi eksklusif. Teruskan kesetiaan anda bersama kami.